Okay so hari ni sebab kita dah habis cover semua tamadun So saya rasa hari ni kita just fokus kepada kita punya uh, feedback lah untuk percubaan hari tu I rasa semua orang dah hantar, sekejap ya Sekejap, sekejap Sekejap, sekejap Okey uh, ah, okay, minggu yang ke 12 eh minggu ke 10 Okay, minggu depan okay, adalah kita punya minggu penilaian pada hari Isnin jam 8 suku malam Okey saya harap kamu semua dah bersedia Uh, soalannya adalah uh, daripada bab du, uh, 2 3 4 5 sama macam uh, format yang kita jawab percubaan tapi soalan tak samalah eh format dia eh arahan dia dan sebagainya okey setakat ini apabila saya lihat jawapan yang diberi oleh pelajar dulu uh, semuanya boleh uh, menjawab cuma uh, terdapat kesilapan Uh, tak semua group eh, macam contoh jawapan yang terlalu longgar ataupun ada detect plagiarism. Okay. And then ada juga yang bagi lebih daripada satu isi, uh, lima isi, bagi enam isi dan ada juga yang macam beri huraian terlalu panjang. Okay, ada juga lah pelajar tanya, cikgu tak boleh ke kita tulis huraian terpanjang sebab idea kami banyak sebab masa diberikan satu jam saja lepas tu kita ada banyak pemeriksa okey muka MPU diambil oleh uh, semua oh, banyak fakulti eh uh, sebab dia U1 so subjek wajib uh, jadi bila kita nak menanda ni pe uh, pemeriksa kena ada satu panduan yang uh, just boleh justifikan semua isu lah eh maksudnya macam yang seragam so kalau misal kata pelajar beri macam contoh huraiannya banyak lepas tu uh, let's say pensyarah tanda juga kan yang contohlah dia bagi huraian pertama dia salah tapi dia ambil juga huraian-huraian yang lain uh, jadi asus tu satu lagi pensyarah pula dia berpegang kepada format dan diberikan uh, isi pasal ada huraian tu adalah uh, yang ayat yang pertama kita consider, ayat kedua adalah huraian yang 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 kita consider sebagai huraian eh Uh, ayat ketiga, keempat, kelima kita tak ambil So jadi uh, it's not fair lah To the student yang uh, pensyarah Tak ambil ma uh, apa? markah bagi uh, Huraian yang dia buat Panjang lebar tu kan So dengan tu kita memang minta juga pelajar Untuk menulis hanya Dua ayat dalam satu perenggan Tak dinafikan memang pelajar nak juga Tulis panjang maksudnya dia ada idea tu Dia nak perkembangkan lagi uh, So saya uh, Oleh itu saya Minta pelajar supaya gabungkanlah ayat huraian tersebut. Kan kita belajar ayat majmuk kan kata hubung. So kamu gabungkan semua huraian menjadi satu ayat lengkap. Macam ni. anak saya ni. Faham ya kelas? So kita jangan buang masa. So just lengkapkan dalam masa satu jam tu dengan sempurna memberikan jawapan yang apa nama yang terbaik lah eh, dalam dua ayat perperenggan tu. Ha, so lepas tu tulis dalam lima perenggan sahaja. So kalau nampak dekat sini saya rasa semua kamu beri jawapan yang bagus. Eh? So, kita pergi kepada uh, apa nama kumpulan cunggi. Ha, ah, ni hangdong terhantar lambat. Uh, untuk percubaan tak apalah, uh, tapi kalau real test jangan kelas. <laughs> Hari tu juga kena settle sebelum jam um, 8.30. Eh 9.30 sorry. So, nanti you akan dapat instruction macam ni ketua kumpulan sama lah. So you akan share juga kertas jawapan dengan rakan-rakan. And then semua ketua kita dah saya dah kumpulkan dalam satu Google Classroom khas. I hope uh, the three of you are here. Eh? Semua ketua tiga tiga kumpulan ada kat sini. Kalau tak ada nama bagi tahu saya. Ada kan eh? So Nanti dekat bahagian classwork akan keluar arahan tu. Kamu lapan suku je kita dah hantar soalan. Lapan setengah tu mula tapi kalau kamu dah dapat tu kamu just stand by terus saja lah buat perbincangan. 15 minit first tu perbincangan agihkan tugas dan sebagainya. Lepas tu uh, macam saya masa masa kamu jawab soalan saya galakkan kamu buat Google Meet sendiri. Uh, sebab ni perbincangan kan so buat Google Meet and then yang ketua akan on dia punya apa nama uh, share screen dia lepas tu kamu just type lah sama-sama dekat situ. Kalau tak nak share screen pun boleh je sebab semua orang pun buka Google Google Doc yang sama kan eh. Pastu uh, because of saya tak ada buat uh, Google Meet, uh, saya akan sentiasa bersama depan kamu dekat uh, apa nama depan laptop ni dan saya akan buka semua uh, kertas jawapan. So kat sini akan ada 32 kertas jawapan iaitu yang campur semua ketua daripada program lain yang saya ajar. So saya akan buka semua. So jangan terkejutlah bila dalam kertas kamu tu ada saya Sebab saya just nak view apakah uh, progress pelajar And kamu tak perlu pun macam uh, create yang baru Setengah pelajar kan dia pergi create lagi, create satu lagi, tak perlu tak perlu Terus je type atas uh, kertas jawapan tersebut Now, kita pergi kepada kumpulan yang pertama, perancongi Iaitu, okay jangan lupa tulis juga program kat sini and yang penting adalah nama pelajar Because last time ada lah tertinggal nama pelajar so lecturer terpaksa panggil semua balik and then tanya adakah pelajar tu masuk lepas tu kita check history version pada Google Doc nak pastikan pelajar ada buat ada beri sumbangan idea ada menaip dan sebagainya kelas please tolong saya tak nak buang masa tolong lengkapkan ni eh ha. Ah. Ah, program ni lecturer boleh gigih lagi lah just do search saja nama dia dekat dalam classroom boleh cari tapi kalau nama tak ada tu bahaya kita key in markah nanti ingat pelajar tak datang pula dan jika ada pelajar yang tak datang cepat-cepat uh, bagi tahu saya eh atau dia masuk lambat bagi tahu okey now uh, soalan yang dipilih oleh kumpulan uh, cungyi ialah uh, soalan nombor tiga iaitu uh, kenapakah pembangunan teknologi perubatan tu penting uh, bagi sebuah negara So, uh, markah diberi adalah 19 untuk isi, okay, almost perfect. Dan tiga untuk gaya ada kesilapan sikit pada gaya bahasa dengan uh, jumlah markahnya 22 convert into 100 jadi 88. Nanti dalam sistem kita portion untuk 100% coursework bagi uh, titas ialah 30 30 40. The first one is the assignment is 30% and 30% is your presentation and we have another one this one eh penilaian tiga is 40%. This is the biggest apa uh, amount yang paling besar lah, Right? Portion yang paling besar. So tolong buat betul, -betul eh. Now yang pertama a uh, nanti a uh, tunji yang do, uh, ni, ni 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 tak perlu letak eh sebab masa real test nanti tak tak boleh rujuk kamus dan juga format. <laughs> untuk first tak apalah eh. Ah it's okay, it's okay kalau untuk percubaan ni never mind. Ah eh kejap. dan percubaan ni juga ada je yang pergi lihat daripada internet dan sebagainya tapi masa real test jangan rujuk pada internet Eh. Semuanya ada 100% idea pelajar. Okay, uh, tadi dia kata kepentingan dari uh, sektor per, apa, peningkatan teknologi perubatan. So yang pertama, kemajuan negara dapat dicapai dari segi peningkatan populasi penduduk di sebuah negara. sedangkan ni boleh tukar kepada perkataan lain kerana peningkatan penduduk dapat merangsang penggunaan dan perbelanjaan dalam sebuah negara. Okay. Ha, ini jadikan kerana. Aa, sebagai huraian keluarga okay, Keluarga ni dah memang komponen yang besar So jadi letak keluarga je Keluarga yang terdapat di negara ini Dapat mengamalkan gaya hidup yang lebih sihat Dan menerima perkhidmatan perbuatan yang lebih canggih Oleh itu aa, Look at this Pelajar gabung letak je koma Okey ataupun aa, Lebih canggih Lalu menyebabkan bilangan keluarga Dapat dikembangkan Serta meningkatkan populasi penduduk aa, Dan di, dalam demografi negara Next Dengan negara yang dilengkapi sistem kesihatan yang berkembang dengan lebih uh, baik rakyat okey rakyat pun satu je sebab rakyat dah menunjukkan ramai eh rakyat sebuah negara itu dapat dijamin dengan kepanjangan umurnya ataupun dapat dijamin dengan riwayat hidup yang lebih panjang ini kerana perubatan dan perubatan yang mempunyai inovasi yang tinggi dapat mengurangkan kesan teruk ataupun kesan sampingan yang uh, membawa kepada apa nama uh, kematian ke kan ataupun macam mengurangkan kesan teruk penyakit uh, justru dapat memanjangkan jangka hayat hidup seseorang. Ha, boleh. Next. Uh, ini markah eh, saya beri. Uh, dalam teknologi perubatan penting bagi sebuah negara demi kesejahteraan rakyat. Okey kalau boleh panjang sikit lah demi kesejahteraan rakyat dan peningkatan produktiviti. Ha, sebab kalau rakyat dah sejahtera ni dia boleh mem memajukan negara kan. Eh? Ini kerana rakyat menaruh keyakinan kepada pemerintah bahawa negara dapat menangani penyakit viral yang mungkin muncul dari masa ke semasa uh, dan rakyat akan mengikut prosedur penjagaan kesihatan. Uh, Terus yang ini saya bagi satu, ini tadi detailkan sikit. Kesejahteraan masyarakat kerana apa? Kan? Hmm, kerana uh, apa nama mereka, uh, kerana mereka beroleh uh, tahap kita kata Setiap uh, kesihatan ataupun macam Mereka menjadi lebih aktif Atau bersedia dalam uh, Apa nama uh, Penglibatan diri dalam Sektor pembangunan ke kan eh? Sebab kesihatan tu adalah salah satu Kriteria untuk menjadikan Individu tu lebih produktif. Tapi dekat sini Dia punya huraian adalah berkaitan dengan Apa uh, Menangani penyakit viral hmm, So kita boleh letak sikit kat sini let me help you eh hmm. dapat menangani penyakit baru yang mungkin muncul dari masa ke masa dan akan mengikuti prosedur kesihatan uh, penyakit kesihatan diberi oleh virus masa berlaku pasport okey pembangunan dan teknologi perubatan bagi sebuah negara dapat menjamin kesejahteraan masyarakat uh, apabila okay, uh, penyakit pandemik Uh, seperti COVID-19 ini kan uh, dapat dikawal dengan baik. Uh, okay. uh, contoh, uh, ini juga dapat meningkatkan keyakinan pemerin, uh, uh, rakyat terhadap pemerintah yang berjaya menangani penyakit tersebut dari semasa ke semasa mengikut prosedur kesihatan yang diberikan oleh negara. Eh. Next. So kena ada interrelated lah the huraian dan the isi. Meningkatkan kualiti hidup rakyat dengan mengurangkan kesengsaraan eh, penyakit terutamanya penyakit kronik. Rawatan yang berkesan dan berpatutan menerusi teknologi perubatan yang canggih seperti anti -pritik, uh, anti Saya harap ada perkataan ini bagi penyakit kronik merupakan contoh baik bagi kepentingan pembangunan teknologi perubatan. Betul. Next, mengatasi masalah kewangan dalam sektor perubatan. Uh, dengan pembangunan dan teknologi perubatan jangka penyakit rawatan dapat disekat Ayat ni lebih efektif dan seterusnya merendahkan kos perubatan. Penduduk mampu menanggung kos rawatan dan perbelanjaan perubatan. Okay. Uh, kiranya boleh juga cakap macam um, uh, Saya faham maksud kat sini jika teknologi tu dah canggih Maksudnya dia berkesan lah. Eh. Dia berkesan dia punya tahap rawatan Jadi uh, rakyat tidak perlu mengeluarkan kos yang banyak uh, Dalam membayar kos-kos rawatan tersebut Kan? Ha, ah, sebab kalau misalnya kita tak efektif, nanti dia kena buat lagi. Okay, sampailah bila lah dia nak stop makan ubat kan. So kalau dia dah sekali dia, dia dah mak dia makan ke atau dia buat rawatan dah baik. So dia tak perlulah membazir lagi untuk pergi ke klinik lain ke untuk dapatkan rawatan lanjutan dan sebagainya. Okay. Ah, bagus. Okay. Terima kasih kumpulan yang pertama. Any question daripada kumpulan Cungi? Question nak tanya? Hello. Hai, Cungi ada tak soalan? Hai. Atau ahlinya kat sana? Wong Cungi. Ada tak? Oh, tak kat ni. Kamu tak boleh. Ah, ah Cungi kamu tak boleh. <tid> <tid> tak boleh ke? Tak boleh rujuk. Ha ah, ha, ha. ah, ah. Okay. Ah, kat. Tapi apa ke namanya? <tid> Sebab online kan. So kita harap pelajar gunakanlah ha, integriti masing-masing tu. Ha. Okay. Uh, tapi dekat arahan tu tak disebut kan? Hmm. Dia kata tidak boleh merujuk saja kan mana-mana. Ah, uh, dia tak ada cakap. Ah, ni pelajar dirujuk merujuk mana-mana sumber. Maksudnya termasuklah kamu dan sebagainya lah. Eh? Next. Uh, okay, tak ada soalan eh, Cungi? Okey, saya pergi ke kumpulan yang kedua. Susah, sampai saya lag kat sini. <laughs> Okey. Kumpulan yang kedua ialah a uh, siapa kita siapa? Eh kejap mana pergi lah. Semua ada datang tak hari ni? orang ni empat empat, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, belas. Yang ada dua ni. Yang macam. Semua ada eh. Lima belas pelajar. Siapa-siapa yang nak bagi macam ada surat ke atau anything lah yang kamu termis kelas, saya boleh bagi um, uh, hari ni eh. Sebab saya nak hantar unsatisfactory attendance minggu ni. Tapi saya rasa REE tak adalah okey lah. Okay, kita pergi ke kumpulan hangdong. Okay, kumpulan hangdong. Semua ada eh, betul eh. Okay. Uh, set, set okay, cuba tengok kat sini berapa flag passages dia. dia. saya lupa nak tolak markah daripada flag passages. Kalau tak banyak, tak apa. Lah. Kalau, kalau, banyak. Okay, uh, alright. Dekat sini dia web. Okay, sepatutnya kat sini kita kena tolak satu markah. Eh? Tapi uh, tak perlu untuk percubaan ni saya bagi chance dulu. Right? Ha, uh, dia sepatutnya dia kena tolak macam mana tahu? Ah, uh, ha, komplain iaitu kita akan tulis macam ni daripada uh, 19 markah kumpulan hanggang ada kat sana hai hanggang ada kumpulan hanggang ada okey so alright uh, plagiarism adalah uh, penolakan dia adalah berdasarkan kepada range yang ditentukan contohnya macam kalau dia kosong hingga uh, 5 markah mungkin kita tak tolak tapi kalau macam 5 hingga 10 eh 6 hingga 10 mungkin dalam satu atau dua markah eh lepas tu 12 uh, 11 onwards dalam dua atau tiga kita tengok dia punya tahap uh, sama tu eh lepas tu kalau dia lebih daripada 24 kita terus cut semua markah jadi 50 saja eh uh, dia kalau lebih 24 tu maksudnya dah tiru secara maksimum lepas tu uh, apa pun lecturer akan klik dekat sini kita tengok apa yang terkena kalau dia tak major sangat, kita tak tolak. Macam ni ada nak buat major, so sepatut, tapi saya bagi chance dulu lah yang dia percubaan. Ya. So sepatut, dia akan jadi 19, tolak 1, jadi 18. So 18, 19, 20, 21. So dia akan jadi 84%. Kita tolak dekat isi Okay? Now, uh, tadi. Okay, kalau kita nampak tadi kan, yang dia terkena tu adalah open learning dengan media permata.com. Web matches memang kita tepat tolak lah tengok eh? Ha? Ha, rakyat Malaysia terbagi kepada tiga kaum iaitu ni dan jenis ni, ni, ha? ni, ha, Sedangkan dia tak adalah isi yang utama sangat kan Tapi ni memang dah jadi lebih tujuh puluh tu Eh lebih tujuh puluh, lebih tujuh tu So jadi kita tepat setolak Tapi yang first ni tak apa eh? Kita nanti jangan buat lah Eh, ada tadi kumpulan tadi 17% lagi banyak ada kena tolak tiga markah itu saya tolak lah <laughs> eh? Oh, and lagi satu kelas kalau misalkan kata yang sama tu contoh macam matches from Tunku Abdul Rahman University College example macam kalau misalkan kata kamu ambil kan aa, memang pelajar akan bila nak buat permulaan ayat dia akan ambil ayat dekat aa, soalan macam contoh langkah yang boleh dilakukan oleh negara Malaysia bagi menjamin kelangsungan tamadunnya ialah ayat tu daripada ni sampai ni semua dalam 3 4 orang aa, sama so jadi dia detect bioget kat situ of course lah kita tak tolak kelas because kita tahu sistem is system komputer komputer <laughs> you are electronic student you mesti tahu aa, otak manusia dengan otak ni tak sama eh machine semua ni eh dia, dia mana sama dia just langgar saja semua so kalau ikut logik kalau kita nak potong markah. Lah Ada satu yang detect lagi kelakar Dia detect dekat sini Program dan kumpulan tutorial Apakah Okay So walaupun kita nampak pelajar dapat 7% ke Yang tahap yang kena potong lah uh, Jika dia tak major kita tak potong Tapi yang ni ayat sempurna Tak lah And Lagi satu kalau web match uh, Yang match dengan student lain Yang tadi kan Yang macam dia, kata, dia ambil ayat penyata ni je Kita tak tolak Tapi kalau Jawapan tu daripada contohlah kedua mengekalkan kemahiran pengajar sampai sini ni semua sama dengan satu kumpulan tu of course kita tolak. <coughs> Ataupun ah daripada perenggan satu, perenggan tiga, perenggan empat semua sama dengan satu kumpulan. Ah yang tu kita tolak. Now, so kita tengok soalan kumpulan ni dia pilih nombor satu iaitu langkah untuk menjamin kelangsungan. So terdapat aa, pendidikan yang baik bagi Okey terdapat ni tukar perkataan dia kepada menyediakan ha, Pertama langkah untuk menjamin kelangsungan tamandu Malaysia ialah Kerajaan perlu menyediakan pendidikan yang baik kepada semua rakyat Kerana ilmu adalah faktor utama menjadi sebuah negara yang maju Bagus Jika sebuah negara terdapat banyak rakyat yang berilmu Mereka mencipta dan membina banyak barang teknologi untuk pembangunan negara Boleh Ha so lagi satu kelas tadi saya cakap kan 1 dua kamu boleh gabung. Saya cuba satu eh. Untuk pengenalan sekali bos. Kita okay. boleh Malaysia dapat di first pada masa akan datang. Okay. Next, mengagangkan keharmonian hubungan antara kaum dengan kaum lain. Dia sebenarnya kalau langkah ni huraian dia kena langkah juga right? Baru kita, kamu selitkan kesan. Macam contoh kamu cakap pendidikan. So apa yang kamu perlu buat contohnya menambah jumlah lebih banyak jumlah universiti yang menawarkan program-program yang menembusi pasaran antarabangsa pada hari ini. Ha. Maka dengan itu ia juga memberi ruang kepada penciptaan teknologi yang lebih baik. Next, keharmonian antara kaum dengan kaum yang lain adalah langkah untuk melangsungkan ketamadunan Malaysia. So macam mana nak pastikan? So kalau huraian dia dia kena cerita macam mana nak pastikan uh, keharmonian hubung hubungan antara kaum itu berlaku. So dia cakap kat sini tiga kaum utama Melayu, Cina dan India, okey, perlu mempunyai bahasa ibunda yang berbeza. Walaupun mempunyai bahasa ibunda yang berbeza dan sistem persekolahan sendiri, tetapi hubungan harmoni a uh, perlulah uh, diberikan penekanan agar rakyat ada negara lebih stabil serta meningkatkan kehidupan rakyat kepada kemajuan negara. Atau kamu nak cakap kalau kata kat sini cerita pasal mengekalkan keharmonian, melangsungkan ketamadunan, so kamu boleh cakap macam buat aktiviti kemasyarakatan ha, yang melibatkan pelbagai kaum. Okay, ayat ni pun sambung eh, kat sini, combine. Kerana kemajuan negara ha, seterusnya dapat memfokuskan kepada aspek Aktiviti atau uh, cara yang dapat menjamin kelangsungan tamadun Seterusnya negara Malaysia harus sentiasa memajukan sektor ekonomi Dan membahagikan sumber negara dengan baik Dengan menyalurkan sumber yang lebih banyak kepada sektor yang lebih produktif Betul Ini kerana uh, kerajaan Usmania menghadapi pembentukan Okey. Now uh, saya tahu sebab yang ini dalam tamadun Islam So jadi sebab dia nak suruh apply. Jadi kamu boleh tak macam ni panjang sangat ni. Okay. Ha, gabungkan ayat huraian tu. Let me help you. Because nah, macam nak cakap kat sini nak ambil lesson daripada yang tamadun Islam Turki kan. Uh, dia cerita kat sini memajukan sektor ekonomi dan membahagikan sumber negara dengan baik dengan menyalurkan sumber yang lebih baik Pada sektor yang lebih produktif. Sebab kesilapan dalam Turki Usmania ni dulu I, ada banyak sumber yang dijualkan kepada negara luar okay, so Jadi ada perkara yang penting di dalam negara terabai ha. Jadinya hmm, Terus ayat yang ni Terus ayat, ambil ayat yang ni, kerajaan Malaysia boleh mempelajari daripada sejarah kejatuhan Turki Usmania Kerana kegagalan ekonominya dan Disebabkan itu mereka berusaha memajukan ekonomi negara dengan menyarakkan sumbangan dalam sektor perindustrian yang dapat mengeluarkan barangan sendiri dan tidak perlu mengimport barangan daripada negara jiran. Boleh sambung ni, koma maka hasil pengeluaran barangan boleh dieksport kepada negara lain lalu menjana kekayaan negara Malaysia. Sambung tu. Yang ni tak perlu pun tak pun. Right, saya dah selitkan dekat sini. Next, sebab satu perenggan dua ayat saja eh. Ibu bapa memainkan peranan yang penting dalam pendidikan anak-anak dengan mengajar mereka tentang mengekalkan hubungan yang erat dengan kaum yang lain. Bagi saya sebenarnya isi ini sama dengan yang ini, hubungan harmoni. Tapi kat sini dia lebih kepada usaha ibu bapa. Baik hati-hatilah supaya tak ada pengulangan. Okey, proses ini berlaku bila mereka saling mengenali dan lebih bertoleransi serta terbuka untuk memahami budaya lain. Ha, gabungkan ayat ni. Ah ha, gabung je lah eh. Okay, jap. Ha. seterusnya dia dapat dalam boleh lebih pada sini terbuka dalam hamil orang lain serta boleh menguatkan kefahaman antara kaum-kaum lain. Kalau nak juga letak koma lah seperti ibu bapa membawa anak-anak ke rumah jiran tetangga. Yang terakhir, ejaan mengeratkan hubungan antara negara jiran merupakan salah satu faktor menjamin kelangsungan tamadun. Diplomasi paling penting digunakan untuk menyelesaikan agenda. Okey, yang atas ni saya dah bantu. Yang bawah ni saya bagilah satu. Ya. Sebab sama pattern dia, dok bagilah banyak huraian. Gabungkan. Diplomasi itu penting bagi mengatasi menyiasi pelbagai masalah yang menyebabkan banyak urusan dunia termansuh. Organisasi antarabangsa tidak akan wujud Dan lebih banyak lagi negara akan berada Dalam keadaan perang yang berterusan ha, Betul koma Maka usaha diplomatik penting Bagi menyelesaikan konflik Antara Malaysia dengan negara lain Demi melahirkan masyarakat yang harmoni Alright So kiranya dekat sini Dalam hubungan antarabangsa Okay Faham ya Kumpulan ni Heng Dong ada nak tanya soalan Masih okay Okay Heng Dong ada tak Hendong, siyas Say yes please. Eh semua orang ada dengan saya ke ni? Boleh tak tolong angkat tangan kamu sekejap. Semua orang ada dengan saya. Semua diam. Hang, hang dong ada tak? Ataupun ahli kumpulan? Ha ada pun. Hah? Tak ada soalan? Okay. Now. Uh, apa tadi? Okay ni sudah. So yang terakhir. Okay nanti saya nak buat satu perbandingan lah eh, dengan kumpulan daripada ada satu uh, RFE tak silap. Dia ada tersilap sikit buat. Uh, nanti saya tunjukkan macam mana eh. Atau saya tunjuk sekarang lah sekejap. Tadi hangdom punya macam ni kan. Tak, dia buat lah. Dia buat sama lah. Eh, tajuknya ialah uh, pasal langkah. Tapi okay. Kamulah lah sebagai, sebagai pemeriksa kan kamu tengok kumpulan ini jawab. Okay begini eh. Tapi ada juga lah ayat yang telah digabungkan. Dan saya tunjukkan satu lagi hasil soalan yang sama. Itu pasal lah kita minta pelajar buat satu perenggan tu dua ayat je. Tapi dia nak panjang ayat tu macam mana boleh. Asalkan dia tahu nak gabungkan ayat huraian tu. Sebab kalau pendek macam ni pun. Kalau pendek macam ni pun bahaya kelas tengok. Ini pun saya lenient juga ni kira-kira mula-mula dapat 50 lebih je takkanlah Hmm, tapi saya tak adalah macam strik, apa kita kata strict sangat ataupun terlalu lenient. Saya kat tengah-tengah eh saya tengok kepada skema. Hmm. Kalau dapat tak lecture yang strict ni habis dia fail kan budak ni. Tengok eh dia punya ni uh, ha. Ni satu pelajar, ni pelajar yang lain. Kan? So macam mana kan pemeriksa? Jika saya berikan markah macam yang ni pun dua, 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 dua. It's not fair lah for student yang jawab macam ni kan? So dia kata kat sini langkah dia mengenai hubungan dengan negara lain seperti menubuhkan Asia Tenggara, Asia, ASEAN. Senangnya ASEAN ni memang dah tertubuh. lain dia kata um, perlu mengenai hubungan dengan negara lain uh, seperti melibatkan secara melibatkan diri dengan secara aktif dalam aktiviti yang dianjurkan oleh pertubuhan antarabangsa Haa boleh Maksudnya kamu cerita, ceritalah macam ha, Contohnya melalui perikatan atau perjanjian Dengan negara jiran yang uh, Menekankan aspek ekonomi Dan ketenteraan Ataupun keselamatan Maka ia juga dapat mengelakkan negara daripada ancaman Musuh so, sekaligus meningkatkan ekonomi Negara ya boleh. Ini saya bagi satu je semua-semua ni satu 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 satu. Ha ni jelah saya bagi okey sikit sebab dia ada cerita tentang melalui pembangunan industri. Kalau dia cakap mengurangkan kemiskinan langkah ini surface tolong bagi yang praktikal. So kemiskinan tu nak dikurangkan macam mana melalui pembangunan industri. So pembangunan industri tu explain iaitu bila ada industri dia orang dapat peluang pekerjaan yang lebih luas. Okey bila ada pekerjaan mereka dapat menjamin kehidupan yang selesa. Oh betul. Oh lah sebab bagi dulu Lepas tu yang ni pula Dia kata undang-undang yang adil Mesti dilaksanakan Sentiasa diperbarui Betul Tapi huraian dia tak ada kena-mengena Kosong Habis ha? Ada juga pelajar Dia bagi jawapan yang ba Bagus uh, Tetapi dia tertinggal huraian Aduh Ngeri pula saya Tapi tak apa Kalau kita tersilap Untuk percubaan ni Tak menjadi masalah Sebab kita akan Jadi satu peringatan untuk tidak ulang masa real test eh. Okey contoh ni ah uh, jawapan dia memang bagus dan susunan ayat dia juga adalah baik. Tetapi tertinggal huraian, empat markah hilang. Kalau dapat empat tu dia dah boleh dapat 80 lebih 90 lebih. Look at this. Uh, sentence is very good. Okay. Tapi cuba kamu nampak eh. Seterusnya sikap keterbukaan dan kebolehan untuk berinteraksi dengan masyarakat berlangkah berdaya ini dapat menghasilkan masyarakat yang bersifat terbuka, dapat memberikan masyarakat yang lebih mudah untuk memperdapat orang lain seperti mendengar pendapat semua ahli semasa membuat kajian kes kumpulan. Eh, kes secara berkumpulan. Tengok mana huraian hilang. Lepas tu yang ni pun sama tak ada huraian sih. Ayat isi dah cukup canggih dah. <laughs> ha, itu pasal lah saya kan bila masa kamu buat test berkumpulan ni, Pastikan kamu walaupun dah siap bahagian kamu, kamu jangan tinggalkan dia. Eh. Kamu tunggu kawan-kawan siap. Sebab kadang-kadang macam kawan struggle juga nak susun ayat. So nampak dia macam duduk tertaip-taip, dia semua bantu dia. Ha, boleh tak? Oi, aku tolong kau lagi satu sikit. Eh. Ha, hmm, itu pasal kena buat dekat. Ah yes, isi berhubung dengan huraian. Uh, but, memang kenalah <laughs> uh, Huraian juga Huraian terhubung juga ter, dikaitkan juga dengan isi Okay uh, Wong Cunggi Betul-betul uh, Especially selalu yang pelajar Macam dia pening sikit dekat langkah uh, Sebab sepatutnya bila dah dah beri langkah Dia kena huraikan tu langkah juga Secara praktikal Baru dia selitkan yang Apa kita kata Kesan dia Hmm. Yang ini pun sama ni Ani ini uh, ni tadi ini eh sorry. Mana tadi yang tadi Syafiqa punya ada tutup dah. Ya yeah, uh, pastikan semua tu ada huraian dia. Okay. Now sambung balik kumpulan hanggong tadi. Terkendali pula dah. Uh, pertama, okay soalan dia yang pertama langkah. Eh ini dah sudah. Sorry sorry. Kumpulan yang terakhir tadi kan. Kumpulan Yihang. Okay. petang petang ni kan muak je kan eh okay, now uh, class tapi untuk real test uh, saya takkan return kan markah ni eh kita tak, tak dibenarkan untuk return markah sebab uh, uh, apa MPU is 100% coursework so all the coursework kita akan reveal markah masa minggu 14 so after kita dapat semua kertas jawapan pelajar termasuk assignment kita akan remove nama pelajar dan letak dalam satu folder uh, folder review Uh, but kalau you nak yang apa nama apa nama assignment yang uh, assignment kamu sebagai copy then you bagi tahu saya nanti saya download as uh, apa nama PDF so saya bagi pada kamu eh? next uh, Okay ini pun sama tertinggal ni Okay, tertinggal nama program Okay, isinya adalah baik cuma ada gangguan dari sudut daya bahasa saja So yang pertama dia kata soalan dia jangan lupa letak ini adalah soalan nombor 4, Nombor soalan letak eh. Uh, tak payah salin pun soalan tak apa. Takut nanti dia detect kat sini. Tapi tak detect pun kan. Uh, tak uh, Detect tak. Uh, 5% selalu kita tak ni lah. Hasil. Tengok tu. Plus geram kan dia kan. Padahal itu adalah soalan. Tapi bila disalin semula maka dia detect kat situ. Dah. Letak sini nombor empat je Okay, Yi Hang Kumpulan Hang ada? Yi Hang Hai Yi Hang Say yes please Atau yes Okay uh, Letak nombor je eh? So pertama ialah Kehormatan uh, terhadap orang lain uh, Penghormatan sebenarnya okay. Kehormatan rasa Ataupun rasa hormat terhadap orang lain Atau pekerjaan akan hilang Jika nilai kesepanan dan kesusilaan Tidak diamalkan uh, Kat sini macam contohnya Uh, ni seorang yang tidak mempunyai rasa nilai hormat terhadap pekerjaan dia Dia tidak akan bertanggungjawab terhadap kesilapan sendiri Malahan meletakkan kesilapan terhadap orang lain uh, Contohnya benda ni Iaitu dia kata kesopanan dan kesusilaan kan Tidak beradab sopan dan tidak berkata susila uh, Kita buat kerja lepas tu kita ada protokol uh, Lepas tu kalau siapa yang salah buat tu uh, Sepatutnya dia kena bertanggungjawab lah eh tapi bila kita tak ikut protokol, tak ikut tata susila tertib sebab kat tempat kerja ni kita ada macam piagam kan uh, like macam rules lah. Okay, macam etika dia. So contoh satu hari ada pekerja ni dia tak mematuhi dan dia pula tak bertata susila dalam kerja dia bila dia tak patuh etika dan di dia kemudiannya dipanggil lepas tu dia kata dia tak buat benda tu kan lepas tu dia menuding apa man, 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 blame pula oh, blame pula nuduh pula orang lain yang yang biasa orang macam nilah kalau dia buat salah kan ha, nanti dia pergi kata orang lain pula so itu sikap yang tak betul ni eh? tak beretika dan beradab so seterusnya ialah a uh, huru-hara mungkin akan berlaku dalam kalangan kaum yang ber yang berbeza dan tidak menjadikan apabila nilai ni tak dijadikan teras contohnya kelas ayu uh, boleh sebut juga masa zaman 13 Mei right Uh, ini kerana individu dalam masyarakat itu tak menghormati antara satu sama lain, serta mempertikaikan penerimaan budaya lain, yang akhirnya membawa situasi yang lebih teruk, iaitu rusuhan kaum. Very good, betul. Sebab dulu masa 13 Mei kan, hanya benda yang simple saja dia macam uh, ejekan ya, ataupun macam perli kata-kata uh, yang tak baik didengar kan orang oh, kata ejek mengejek kan ha, no, macam ni oh, lemah lah lemah lah kau ni <laughs> semua macam tu kan so jadi bila benda tu nampak macam sesuatu yang se ada orang macam alas setakat-takat cakap macam tu je takkan tu pun kamu akan terasa tapi sebenarnya ia dia bagi sesetengah individu ia sesuatu yang serius kan sama juga kalau kita cakap dengan orang lain uh, kalau orang yang rapat dengan kita uh, mungkin kita boleh bertepuk tanpa semua tapi kalau kita tak tak berapa rapat bayangkan kalau kita guna kata-kata yang kesat dan sebagainya so akan menyebabkan perbalahan ni. Nextusnya ialah masalah uh, media masalah sosial vandalism ke verbalism ni? Dan kes penuh diri. Memang nak cakap verbalism ke? Verbalism maksudnya uh, Bully buli buli mulut ni. <tabit> Betul. Tak, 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 tak maksudnya verbalism ni. Masalah sosial. Ya hang, maksudnya ialah Verbalism ialah Hai Hang atau kumpulannya Hai Hai Hang <laughs> Vandalism ke verbalism Memang perkataan tu Ihang, Ihang cepat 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 Dan nak ambil masa ni Saya assume memang perkataan tu lah eh. Ya. Maksudnya macam menyalahgunakan perkataan yang sesuai kan Uh, atau kes bunuh diri kerana uh, orang akan bercakap dengan sesuka hati dan tidak mengambil berat perasaan orang lain dengan menggunakan serangan lisan. Oh, okey, maksudnya serangan lisan lah ni ataupun kau boleh sebut buli cyber. Ha, uh, kan? Ataupun uh, Bully buli jugaklah. Buli ni ada dua. Kalau buli fizikal, buli yang secara lisan pun a uh, verbalism ni lah kan macam kita ejek dia kan. Kalau uh, kritik dia, hina dia, mengecam dan ini akan merosakkan konsep diri atau menjatuhkan maruah diri yang menyebabkan emosi yang negatif. Okay. Satu, kepada bangsa tu dia akan rasa emosi dia terganggu. Yeah. Lepas tu satu lagi dia akan rasa tertekan. Jikalau mangsa tidak dapat menahan tekanan ah, uh, si, atau emosi, dia akan mendapat kemurungan lalu akhirnya menyebabkan keadaan seperti bunuh diri. Uh, class, I think you can put here is the uh, bunyi saibu. Kan? Okay? Next. Yes, uh, Setapi ekonomi juga akan terjejas kerana konflik sering berlaku dalam kalangan masyarakat jika nilai murni tersebut diabaikan Mestilah sebab kita dalam perniagaan ke paling senang Ekonomi kan, perdagangan Kita berurusan dengan orang ramai Kelas, ekonomi lah Dalam Islam pun cakap muamalah Antara elemen yang me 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 menghubungkan manusia dengan manusia So semestinya dalam interaksi kita perlu gunakan kesopanan dan kesusilaan So, jadi kat sini dia huraikan pelabur asing tidak akan membuat pelaburan di Malaysia kerana keuntungan mereka tidak akan terjamin. Disebabkan oleh sikap rakyat yang tak bersopan santun dan bertata susila tadi kan. Maka ekonomi akhirnya tidak stabil dan perkembangan negara juga terjejas. Bagus. Next, uh, manusia yang tak sopan, tak beretika, hilang adab, hilang moral semua dan perangai dan perangai. Okay, jika nilai kesopanan tidak diamalkan. Uh, tingkah laku yang buruk dan tidak bermoral akan bawa kesan negatif da dalam tingkah laku generasi yang akan datang serta mempengaruhi masa depan mereka juga mungkin menyebabkan berlakunya kes-kes jenayah. Sebab apa? Kalau dia silap, dia tak bersopan, tak bertata susila, so orang lain tak tegur, so bagi dia tindakan tu dah betul dan akhirnya menyebabkan berlakunya kes-kes jenayah yang lebih berat. Kan? Uh, sebab dia rasa benda yang betul tu uh, Benda yang salah tu adalah betul Okay uh, Kumpulan Yi Hang ada tak soalan eh? Yang ni okay saya bagi semua betul Cuma samalah dia punya isi tu uh, uh, Apa uh, gaya tu tadi Ada gangguan sikit Okay soalan okay. Tiada okay Now, uh, Kita ada 15 minutes more. Saya bagi soalan secara random Saya panggil Nama kamu bagi huraian You can also ask your friends to help you jugalah eh? Kalau you tak dapat nak jawab So soalan pertama saya nak panggil Tio Leong Eh ni dah dah panggil last week kan <laughs> Saya nak panggil Kalau dah panggil last week beritahu eh? Nanti orang sama je uh, Saya panggil siapa ha? Wong Kashim Wong Kashim Apa yang cikgu selalu tak panggil nama Tak pernah panggil nama ini semua tak nak mengaku. Wong Kasim. Okay, ada kan? Okay, boleh buka mic nanti kan? Tak apa, saya bagi masa dulu. Saya buat letak soalan dulu, kamu fikir. Kasim punya soalan dari Tamadun Islam. Iaitu Tamadun Islam ni dia ada uh, apa kita kata konsep pandangan semesta yang berteraskan uh, konsep kemanusiaan. Okay? Kalau orang Cina saya tahu dia ada konsep Ren. So konsep kemanusiaan ni menunjukkan manusia dengan semua manusia yang lain adalah pada kedudukan yang sama. okay? Uh, Melayu ke Cina ke India ke ketua ke rakyat ke pemimpin ke uh, pelajar guru, pelajar pensyarah sebagainya kedudukannya adalah sama. So maka dengan itu layanan, perasaan kasih sayang, sikap membantu prihatin tu ah uh, berbuat baik terhadap orang lain, tak ada rasa berbelah bagi. Tak ada perbezaan eh. So soalannya ialah apakah Kepentingan nilai kemanusiaan dalam proses pembinaan tamadun Bukan soalan eh Ini bukan soalan nilai yang tiga eh Ini just nak latihan sahaja Okay Kashing boleh fikir dulu Kashing ada kat sana Kashing say yes please Buka mic Kashing Kashing buka mic Halo halo Ah, okey boleh eh dapat eh? Faham kan soalan dia? Okey. Now, yang kedua ialah saya nak Eng Hanziang. Hanziang say yes please. Hanziang. Hanziang. Okay good. Boleh buka mic ya eh? nanti nak jawab. Soalan saya tamadun Melayu. Tamadun Melayu ada pencapaian yang baik dalam bidang kesusasteraan. Tamadun sebelum Islam atau selepas kehadiran Islam. So sastra ni boleh memberi impak kepada pembangunan masyarakat juga sebab dia ada unsur sejarah, nilai-nilai baik, uh, unsur kesenian, tradisi kan. Uh, Peristiwa jat, jatuh bangun tamadun yang lepas yang boleh dijadikan panduan. Tapi apakah kesan yang akan berlaku jika aspek jika bidang kesusasteraan sudah tidak diberi perhatian. Ini okay, maksudnya dia dah tak ada jadi keutamaan pada dalam negara dah. Sebab hari ni kita macam banyak ambil macam teknologi dunia barat. So even or, macam dalam education pun lama-lama uh, macam sastra, arts, aliran-aliran yang pasal sejarah apa semua ni dia macam ada-ada tapi just cukup syarat. Okay. Um, jadi lama-kelamaan nampak macam dia nak dia macam terabai sikit maksudnya dia dia, dia tidak dekat dengan jiwa rakyat so, jadi apa kesan yang akan berlaku Hanjiang okey Hanjiang Hanjiang okey eh dapat soalan saya okey good now yang ketiga saya nak Tio EG okay, Tio EG okey good mic boleh guna eh So, Tio Iji, soalan, soalan saya ialah Tamadu India. Tamadun India juga mempunyai pencapaian yang sangat bagus dalam bidang kesenian. Dia ada kesenian seni tari, seni muzik, seni sastra dia, seni lukisan, seni tulisan. All kind of seni lah. Seni makanan, seni tradisi, seni bina, seni halus. So, soalan saya, apakah faedah yang diperolehi yang diperoleh, yang diperolehi yang diperolehi yang diperolehi oleh, oleh yang diperolehi sebuah negara melalui pembangunan pembangunan aspek kesenian ni. So, kira kat sini kesenian secara umum je seni lukis, seni tari, seni muzik, seni apalah semua eh okey. Ah easy? Easy okey. Ya okay, uh, easy. Okey okay, good. Now yang terakhir saya nak Ong Melin. Empat orang kat sini dia boleh dia minta bantuan mana-mana kawan dia yang boleh bantu. Okey Ong Melin. Say yes Melin. Yes, say yes Melin. Hi Melin. Okey good. Uh, boleh buka mic ya nanti masa jawab soalan saya pasal tamadun Cina. Tamadun Cina terkenal dengan konsep zong dan ziao eh yang bermaksud taat setia eh uh, ketaat apa taat berbakti kepada ibu bapa dan satu lagi menjadi teras dalam kenegaraan konsep zong iaitu taat kepada uh, negara eh. So soalan saya apakah kepentingan Aa, nilai taat kepada raja dan negara Dalam okay. kepentingan nilai taat kepada raja dan negara Dalam kalangan rakyat Malaysia Yang wajib Diamalkan oleh rakyat Malaysia. Jadi, macam juga betul-betul soalannya, kadang dia cakap dalam konteks yang luas, kadang dia cakap dalam konteks Malaysia. So kalau ikut kat sini, Soalan yang ni pertama konteks luas, ini luas yang kedua, ketiga penluas keempat ni lebih pada Malaysia. Apakah kepentingan nilai taat kepada negara, raja dan negara yang wajib diamalkan oleh rakyat Malaysia? Uh, Melin okey? Melin Okay, now saya bagi uh, satu minit ah, satu <laughs> uh, dua minit. So nanti dah siap saya akan panggil. Saya mula dengan uh, Han dulu lah. Eh sorry dengan uh, Kashing dulu. Atau Kashing dah get ready ke? Kashing, hai Kashing. Hai hey, Kashim, Kashim, dah dah ke? Ah, belum, belum. Belum. Okay, saya bagilah satu hingga dua minit. Yang lain, ah, tolong bantu kawan-kawan juga. Eh? Saya bagi masa sekejap. Okay, dah eh? <laughs> Cepat-cepat dah lebih apa 3-2 minit Jalan ni kan? Okay, teruskan saya minta Kashing untuk jawab Eh, betul tak? Nanti salah Ah betul lah Kashing yang pertama Sila Kashing uh, okay. uh, Nilai kemanusiaan boleh mewujudkan masyarakat yang harmoni dan prihatin dengan nilai kemanusiaan, uh, ia boleh mengelakkan konflik antara satu sama lain dan menguatkan persefahaman antara masyarakat. Bagus. Oleh, ke, oleh okay. kerana konflik dikurangkan, tamadun boleh menjadi lebih maju tanpa sebarang halangan. Okey, bagus. So, itu ada dua ayat. Eh? So, tadi dia kata yang ada uh, punya isi dia ialah nilai kemanusiaan dapat uh, mengajar manusia untuk uh, apa, menekankan aspek uh, keprihatinan. Okey, prihatin. Satu lagi apa tadi? Satu lagi? Satu lagi apa?